Hi guys, okay, so hari ni Erin nak buat cocktail fruit. Jom kita start. Okay, so ni bahan-bahan dia semuanya ada dekat Tesco. Serbuk jelly ni boleh cari kat Tesco atau kedai kek. Masukkan 400 ml air, 1 paket serbuk jelly, dan bila dah mendidih tu tutuplah api. Lepas tu you guys masukkan dalam bekas dan chill kejap dalam peti sejuk. Sementara tu kita masaklah dulu sagu. Masukkan 5 cawan air, 1 cawan sagu. Okay, bila dah masak dia jadi colour clear, masukkan 1 tin buah koktel dan sagu yang kita dah masak tadi, 1 cawan air koktel tadi, 1 cawan susu segar. Sedapnya tak sabar nak rasa. Okay, then you guys masukkan setengah cawan susu pekat. Kalau tak manis, tambah lagi. Okay, dan letak jelly. Tapi kalau you guys nak letak lychee pun boleh juga. Sedap juga. Dan Ariel letak sirap. Tapi kalau tak letak pun sedap juga. Koktel buah ni sesuai untuk buat open house. Dan kalau tamu datang tu, barulah you guys masukkan ais. Tapi kalau makan sejuk-sejuk, memang sedap. Okay guys, selamat mencuba.